Baik, jelas jawapan daripada Kiai Suatu pendustaan apabila mengatakan Muhammad bin Abdul Wahab itu sebagai mujadid Kerana membasmi kesyirikan Kerana suatu garanti jaminan daripada Nabi SAW Bahawa Nabi tidak takut Umatnya selepas kewafatan baginda akan mengalami kesyirikan yang total Jadi itu adalah suatu perkara yang bertentangan dengan hadis Nabi SAW dan jaminan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kita melihat kepada realiti pada masa sekarang, kebanyakan isu tentang pengsyirikan, isu tentang pengkafiran berkait dengan kubur. Terutamanya apabila orang-orang ahli sunnah wal jamaah pergi ziarah kubur. Kalau mereka pergi ziarah kubur angkat tangan mereka kata mendoakan pada si mati. Tetapi kalau kita pergi kubur kita angkat tangan mereka kata kita sembah kubur. Ini adalah realiti yang ada pada masa kita sekarang. Dan yang paling banyak isunya adalah isu meminta kepada si mati ataupun kita sebut sebagai isu istirahat. Dan baru-baru ni saya melihat uh, agak kecoh juga apabila ada seorang Uh, pensyarah bidang hadis dan merupakan rektor di suatu kolej universiti yang menegur seorang perempuan yang merintih seorang ahli perniagaan perempuan yang merintih meminta tolong daripada nabi meminta syafaat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam yang kemudiannya kalau kita tengok ada sebahagiannya menganggap bahawa ini adalah perbuatan syirik sebab itu ada pihak-pihak yang mendakwa bahawa istirahat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas kewafatan baginda adalah syirik akbar. Boleh kafir murtad. Ini ada. Kita tak nafi di dalam live kita ni pun ada. Tengok pada komen ada yang telah mengatakan bahawa Ustaz Engku ni syiah. Sekarang dah ada. Jadi Soalannya Ustaz, boleh tak Ustaz terangkan tentang hukum istirahsah di sisi ahli sunnah wa jamaah Dan apa bezanya sebenarnya dalam isu istirahsah yang ahli sunnah terima Tetapi wahabi tak terima, apa bezanya Ustaz? Silakan Bismillah, Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd ba Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana Wahai Tuhan, dengan Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam engkau sampaikanlah hajat tujuan kami. Itu tawassul. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu masih lagi agak ringan ya. Mereka ada kata khilaf dan dia kata yang rajih adalah haram dan saya telah terangkan itu adalah penyelewengan fakta. Tapi kalau arisna ya Rasulullah itu namanya istirahat. Tolonglah kami wahai Rasulullah. Jadi memang yang ini setakat pengalaman saya, yang itu memang mereka sangat strict. Ada sebahagian orang-orang yang berfahaman wahabi, walaupun amalan ini sebenarnya amalan syiah. Iaitu amalan taqiyah, berpura-pura. Itu adalah ajaran syiah. Tetapi dari segi realiti, dipraktikkan oleh hampir semua ahlul bid'ah. Hanya ahli sunnah wa jamaah yang tidak mengamalkan taqiyah. Kerana di sisi kita taqiyah adalah satu bentuk nifak. Satu bentuk sikap munafik. Tetapi wahabi mengamalkan. Terutama bila nak dapat tauliah. Maka dia taqiyah. Konon-kononnya dia adalah ahli sunnah. Tapi satu soalan yang mungkin susah untuk dia taqiyah adalah al-istirah satu bil-amwat. Minta tolong dengan orang mati Payah wahabi nak taqiyah Kerana di sisi dia itu syirkun akbarun Mukhrijun anil millah Itu yang besar Yang mengeluarkan seorang Islam Daripada agama Jadi kafir murtad ya. Jadi baru ni Saya sebut simple saja Istiqasah dengan Rasulullah SAW tidak syirik Lalu satu saya dikafirkan di, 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 di Dikatakan musyrik murtad dan satu lagi mereka post saya punya screenshot tu dan mereka cross dan mereka kata kalau begitu apa beza dengan Syiah? Syiah kan madad ya Hussein. Apa beza dengan Nasrani? Oh Jesus. Jadi ada hamba Allah tag. Yang share dia tak tag nama saya. kalau nak tengok sesi mengumpat yang meriah pergi ke posting-posting Wahabi di ruangan komen. Itu kesunnah. Saya tengok akhlak wahabi, saya dah tahu mereka bukan ahli sunnah. Tidak mungkin yang ikut sunnah Nabi SAW akhlaknya jadi begitu teruk. Kalau tak setuju, ia berdepan. Tapi ada orang tag saya, saya kata, beza besar bro, saya kata. Syiah jadi sesat, bukan kerana madad Ya Hussein. Syiah jadi sesat kerana ta'asub politik sampai membenci dan sampai ada yang mengkafirkan pada sahabat. Ada yang sampai mempertikaikan keaslian Al-Quran, ada yang sampai menuhankan Sayyidina Ali, ada yang sampai memulihekkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kesesatan Syiah. Bukan kerana madad Yahusin Demikian orang-orang Nasoro menjadi sesat bukan kerana meminta tolong kepada Nabi Isa alaihissalam. Bahkan dalam Al-Quran menceritakan mereka meminta hidangan daripada langit daripada Nabi Isa AS. Mereka menjadi sesat kerana menuhankan Nabi Isa AS. Jadi ada orang tanya, oh kalau macam tu boleh istirahat dengan para Nabi, bolehlah kita istirahat dengan dengan Nabi Isa. Sebenarnya tidak ada isu. Istirahat dengan Nabi Isa AS antara ahli sunnah wa jamaah dan wahabi sepatutnya tidak jadi isu. Kenapa? Kerana wahabi mengatakan istirahat dengan orang yang masih hidup boleh. <laughs> Nabi Isa di sisi orang Islam masih hidup Nabi Isa belum meninggal dunia lagi. So apa masalah dia? Oh tapi sama macam orang Kristian. Oh Jesus tak sama. Adakah sama memuliakan Nabi Isa alaihissalam oleh orang Islam? Tidakkah kita memuliakan Nabi Isa alaihissalam? Ya, jelas. Oh, sama macam orang Kristian lah macam tu ustaz. Tak sama. Orang Kristian menuhankan. Mereka memuliakan Nabi Isa sebagai anak Tuhan. Tuhan kita membelikan Nabi Isa AS sebagai Rasul min Rasulillah. Seorang utusan daripada utusan-utusan Allah. Kan beza. Tapi Wahabi tetap gagal faham. Baik. Saya tunjukkan slide. Slide saya ni masih raw eh, sebenarnya. sebab saya mula-mula tak plan nak tunjuk slide. Jadi bab istirahat ni yang saya akan perkemaskan dan saya akan share insya Allah. Cuma cukuplah untuk ini. Apa makna istirahat? yang belajar bahasa Arab dia tahu ini atas wazan istaf'ala. Mana tolak. Ya. Kalau ghafara mengampunkan, istaghfara minta ampun. Agha sayurisu menolong, istagha sayastarisu minta tolong. Jadi istighasah ni bermakna meminta ghaus iaitu meminta pertolongan. Jadi persamaan lagi. Saya lebih suka lihat mahallul ittifaq kemudian baru kita identify mahallul khilaf. Kadang kita berdebat tak tahu mana yang kita setuju mana kita tak setuju masih ada titik persamaan antara ahli sunnah wal jamaah dan wahabi dalam bab istighasah iaitu bila mana meminta tolong itu kepada Allah Subhanahu wa taala maka sama ahli sunnah dan wahabi menganggap itu adalah satu perkara yang dituntut itu satu amalan yang mulia penzahiran kepada kehambaan itu adalah asal dan hakikat sebenar dan dari segi hakikat tidak ada yang mendatangkan manfaat dan mudarat kecuali Allah Subhanahu wa taala jadi itu tidak ada beza ya antara uh, ahli sunnah wal jamaah dan wahabi dalam bab minta tolong direct dengan Allah. Saya tekankan ini kenapa? Kerana orang-orang wahabi datang komen dia kata, "Lah, susah-susah aja minta direct dengan Allah tak boleh ke?" Boleh. Bahkan itu yang paling hakikat. Ya ahli-ahli sufi kalau boleh dia nak sampai ke makam, dia hanya lihat Allah. Dia hanya harap Allah. Dia tidak melihat kepada manfaat mudarat makhluk, sebab pun dia tidak melihat kepada makhluk. Dia lihat Allah sebenarnya fa'il jadi ini tidak ada khilaf ya. Minta tolong kepada Allah sama, kita setuju. Dan inilah makna wala haula wala quwata illa billah alil azim. Inilah makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bahkan ini yang diperli bila saya kata istighasah mereka kata ustaz ni tak faham baca Fatihah tapi tak faham iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saya kata ulama salaf mana? Ahli tafsir muktabar mana? yang menafsirkan iya kana wa iya kana stain berarti haram istirahat dengan Nabi saw. Cuba bawa. Kata salafi. Kata ikut salaf. Mereka ni kadang sembang. Dalam dialog di Perlis, saya tanya Ustaz Salman Ali, siapa ulama' salaf yang mengharamkan istirahat? Ada, ada. Asal saya boleh jawab. Ada. Ibn Akil. Masalahnya pertama, Ibn Akil bukan salaf masalah kedua, Ibn Akil termasuk ulama' yang menganjurkan istirahat ha, tapi seni debat lain seni fakta lain, seni debat saya boleh jawab, nampak betul? Ya? <laughs> baik jadi, bawa kalau ada tafsir daripada ulama' salaf atau tafsir daripada ulama'-ulama' yang pakar tafsir yang menafsirkan ayat ini adalah dalil haram istirahat dengan Nabi SAW ada pun dalil meminta tolong pada, pada Allah itu jelas, itu sepakat dan ini juga yang dimaksudkan dalam hadis idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ini hakikat. Apabila kamu memohon, mohon dengan Allah. Bila kamu minta tolong, minta tolong dengan Allah. Jadi kita settle dulu ya. Mahal ittifaq kita tak payah nak berbalah. Sama setuju bahawa memohon dengan Allah Taala itulah ibadah addu'a wal ibadah berdoa kepada Allah adalah merupakan ibadah tapi di sini ada perbezaan masih maaf masih ada persamaan Iaitu sama-sama ahli sunnah wa jamaah dan wahabi sama setuju bahawa istirahat dengan makhluk ada yang dibenarkan masyru' jaiz matlub dan ada yang mamnu' bahkan syirik sama ya minta tolong dengan makhluk ada yang boleh dan ada yang haram bahkan syirik bezanya adalah mana yang boleh mana yang haram dan syirik di situlah beza antara ahli sunnah wal jamaah dan wahabi ahli sunnah wal jamaah membenarkan istirahat kepada makhluk hanya atas jalan asbab jadi wahabi tak faham hukum adah dengan hukum akal ya hukum adah dikatakan hukum akal dan sebaliknya jadi hukum adah ini hanya asbab cause and effect wahabi tak faham kaitan penadol dengan hilang pening dia kata tu tak apa Pasal itu dah diuji lah. Diuji telah namanya hukum adah. Observation, experimental, repetitious. Nah, itu itu namanya hukum adah. Jadi atas jalan asbab, cause and effect boleh. Adapun meminta tolong kepada makhluk atas jalan hakikat, yakni mengiktikadkan taksir memberi kesan zati bagi makhluk, makhluk dengan dirinya memberi kesan, itu membawa syirik. Sama seperti akidah qadariyah. Yang mengatakan api membakar dengan zatnya sendiri. Sementara Wahabi tidak. Wahabi membenarkan istirahat kepada makhluk yang masih hidup. Tak apa, sila. Nak tak tolong dengan polis, dengan bomba, dengan menteri, dengan siapa boleh. Tapi mengharamkan. Bahkan menghukum syirik Akbar menjadi kafir murtad. Kalau minta tolong kepada orang-orang soleh yang telah meninggal dunia. Dan pegangan Wahabi sebegitu sangat keliru. Pertama. Hukum yang berbeza menuntut perbezaan pada yang dihukumkan. Tak mungkin dua benda yang sama hukum berbeza. Ketika orang-orang orang kafir mendakwa innamal bai'u mislur riba, hanya senya jual beli sama macam riba, Allah menafikan. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Takkan sama. Padahal Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Satu halal satu haram tak mungkin sama. Satu boleh, satu syirik mesti ada beza. Minta tolong dengan orang hidup boleh, minta tolong dengan orang mati syirik, apa beza? Kalau dia jawab, beza dia macam ni Ustaz. Orang hidup boleh tolong. Pasal itu boleh. Orang mati nak boleh tolong macam mana dia matilah. Pasal itu syirik. Baik, yang pertama, dia kena ingat. Orang hidup pun ramai tak boleh tolong. Pasti antara kita pernah mengalami minta tolong dengan orang hidup, dia kata, bukan aku tak mau tolong. Aku tak mampu nak tolong. Tak jadi syirik yang pertama yang kedua kalau dia kata orang hidup boleh tolong persoalan seterusnya boleh tolong itu hakikatan am sababan boleh tolong secara hakikat atau secara asbab kalau dijawab hakikatan zalikasyirk itulah namanya syirik sebab makhluk pula dikatakan boleh tolong secara hakikat kalau dia kata asbablah makhluk mana pula hakikat makhluk boleh tolong asbab jelah kalau dia kata boleh tolong secara asbab Maka demikianlah Allah boleh menjadikan orang mati sebab kepada kebaikan. Kalau ditanyakan orang mati nak boleh tolong macam mana? Kita jawab kalau secara hakikat sama orang hidup tak boleh tolong. Allah berfirman, "Kul la amliku li nafsi naf'an wala darra." Katakanlah Allah perintah pada Nabi Sallam bagi tahu pada orang masa Nabi masih hidup. Aku tak milik untuk diraku aku sendiri sebarang manfaat atau mudarat. Mana kalau tak milik untuk diri sendiri faqidu syai la yu'ti. Lagilah kepada orang lain. Itu namanya hakikat. Tapi memang Nabi sallallahu alaihi wasallam tak boleh bawa kebaikan kah? Illa masyaallah. Kecuali apa yang Allah Taala kehendaki, terbukti Allah kehendak Nabi sallallahu menjadi sebab kebaikan yang banyak dan menolak kemudaratan yang banyak. Adapun kalau secara asbab Maka sesuai dengan keadaan orang mati yang diharapkan adalah doa-doa kebaikan mereka. Kerana itulah istiqosah dengan mereka telah meninggal dunia ini hanya dengan orang soleh. Jadi wahabi ini banyak kena penyakit BBAK. Ya? Biar bodoh asal. Jadi dia rajin tanya. Ha, uh, dia kata, oh Ustaz, kata boleh minta tolong orang mati. Oh, kalau ada doktor mati. Kan kalau dia hidup, kita minta tolong tak apa. Kalau dia mati pun Ustaz kata boleh. Kita pergilah doktor tolong rawat saya sakit ni. Doktor matilah minggu lepas. Kita pergi ke kubur dia. Ya, eh, doktor tolonglah rawat saya ini namanya bodoh tapi confident cerita istirahat orang mati ini adalah mengharapkan doa kalau doktor itu misalnya orang soleh waliullah kita bukan harap dia bangkit pasang balik stetoskop cek balik ambil blood pressure ini apa cerita cerita dongeng wahabi dia terharap doa soleh daripada dia diperkenankan oleh Allah SWT itu doa adalah sabab sabab secara dini Kemudian yang kedua Dia kata minta tolong kepada orang hidup Boleh Minta tolong kepada orang mati syirik Syirik apa dia? Bahasa mudah fahamnya Syirik adalah menuhankan selain daripada Allah Ataupun memaklukkan Allah kita kata makhluk ni macam Tuhan juga, syirik. Atau kita kata Tuhan macam makhluk, syirik. Baik. Sekiranya istirahat minta tolong kepada orang salih dan benda adalah syirik, Berarti istighosah dengan orang mati adalah menuhankan orang mati. Berarti istighosah dengan orang hidup menuhankan orang hidup. Sebab istighosah itu adalah menuhankan. Kalau begitu sepatutnya dua-dua syirik. Kalau hidup boleh, istighosah dengan orang mati tak boleh. Baik. Yang ketiga. Dali-dali yang telah disentuh ketika menjawab isu tawasul tadi, jelas menunjukkan bahawa umat telah ijma' boleh istirahat kepada orang soleh yang telah meninggal dunia, bukan syirik, Sehingga ijma' tersebut dikoyakkan oleh tokoh kurun ke-8 Hijri, iaitu Al-Imam Ibn Taymiyyah. Jadi mereka kata salafi-salafi, salafi pandangan pertama adalah sahabat Nabi, pandangan kedua sahabat dan tabi'in, pandangan paling masyur sahabat tabi'in dan tabi'in, ada pandangan mengatakan 500 tahun pertama masih salaf, ikutlah makna pandangan Al-Imam Ibn Taymiyyah, bukan salaf. Cuba so, macam mana kamu kata kamu salafi sedangkan yang kamu taklid hanya pandangan alimah Ibn Taymiah. Saidina Umar tidak memperdekatkan istirasah hamba Allah tu dengan Nabi salam selepas bagi dia wafat. Adakah Ibn Taymiah lebih faham agama berbanding dengan Saidina Umar? Lebih faham tauhid dan syirik berbanding dengan Saidina Umar? Baik. Jadi ini punca tauhid uluhiyah ni membawa kepada mengkafirkan orang Islam. kalau tauhid rububiyah mentauhidkan orang musyrik. Tauhid uluhiyah memusyrikkan orang yang bertauhid. Jadi selalu mereka kata ini dalil dia. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum misalnya. Mereka yang kamu seru lain daripada Allah, kamu seru ya Muhammad, ya ya Rasulullah. Ha ni. Inilah dalil tak boleh. Jadi kamu tafsir sendiri. Kalau kamu rujuk kitab tafsir, ulama-ulama tafsir memahami tad'u di situ sebagai ta'bud yang kamu sembah misalnya Imam Qurtubi menjelaskan di sini innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum jadi menunjukkan di sini tad'un ay ta'budun yang kamu sembah wakil ada pandangan mengatakan tad'unaha aliha yang kamu dakwa berhala itu sebagai tuhan jadi berbeza minta tolong bukan menyembah kalau minta tolong menyembah dengan orang hidup juga tidak boleh. Kerana menyembah orang hidup sama. Sebab itu dia taksir. orang yang misalnya minta tolong orang tu dia pengikut ayah pin. Dia rasa ayah pin tu Tuhan. Orang macam tu dia minta tolong kepada ayah pin masa ayah pin masih hidup, masih syirik. Sebab iktikad dia memang ayah pin yang beri. Bukan Allah. Dia syirik. Dia bukan masalah hidup atau mati. Dia masalah iktikad ketuhanan. Jadi, Tengok dalam kitab Tafsir Asy-Syaqani juga, innal ladzina tad'una min dunillah adalah ja'altumuhum aliha. Jadi mereka ni banyak baca ayat Quran tafsir sendiri, ya. Baik, jadi saya nak cerita sebagai penutup ya, kejadian yang berlaku September tahun lepas. Jadi saya tanya soalan tu kerana mereka berpendirian walaupun mereka tak mengaku wahabi tapi dalam bab istiqosah pendirian mereka sama macam wahabi Iaitu haram, bahkan syirik. Istiwasah dengan wali-wali kerana wali-wali itu -wali dah meninggal dunia. Jadi saya tanya, adakah dalil mengharamkan istiwasah dengan orang mati? Yang berkenaan jawab, wih dalil banyak ah, dalam Quran semua. Jadi saya minta, buat main satu dalil, sampai habis musyarat, satu dalil pun tak bawa. Jadi oleh kerana tak puas hati, tak boleh bawa dalil itulah. My idea dalam otak dia, dia kata kalau macam tu bolehlah kita pergi kat pokok kita kata wahai pokok tolonglah saya dengan etikot Allah yang beri ya. dan benda itu dirakam cuma rakaman itu ada pada mereka saya jawab istirahat tidak disyariatkan begitu ya. jadi mereka tekan-tekan lagi tapi etikot iktikad Allah yang beri jadi saya kata boleh dengan maksud tidak syirik satu benda yang tidak syirik tidak semestinya disyariatkan saya bagi contoh mudah ya. Satu orang makan nasi dengan itikad Allah yang mengenyangkan, bukan nasi. Nasi itu hanya sebab saja. Ya, syirik atau tidak? Satu orang makan nasi dengan itikad nasi yang mengenyangkan. Syirik atau tidak? Syirik. Kalau secara hakikat ya syirik. Satu orang makan daging babi. Dia makan daging babi dengan itikad bukan daging babi yang mengenyangkan, ia hanya sebab saja yang mengenyangkan adalah Allah. Syirik atau tidak? syirik atau tidak saya ulang satu orang makan daging babi daging khinzir tapi dia yakin yang mengenyangkan dia adalah Allah bukan daging khinzir daging khinzir itu hanya sebab saja syirik atau tidak tak syirik ah ustaz membenarkan orang makan daging babi kan dua benda yang berbeza tak syirik satu isu masyru' atau tidak isu yang lain jadi sebagai kesimpulan Istirahsah ada dua. Satu istirahsah secara hakikat itu hanya boleh kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Adapun istirahsah secara asbab itu boleh dengan jalan asbab. Ya. Adakah Allah jadikan pokok asbab pertolongan dengan cara kita pergi kepada pokok wahai pokok tolonglah saya? Kan tidak. Mana dalil? Ya, saya ada saksi dan rakaman pun ada. Mereka minta dalil. Mana dalil tak boleh minta tolong dengan pokok? Inna lillahi wa inna raji'un. Benda ni khilaf ke antara kita? Kamu pun tak kata boleh tolong, saya pun tak kata boleh minta tolong dengan pokok. Kenapa kamu minta dalil? Dalil dia kan kalau kita khilaf. Misalnya kamu kata boleh minta tolong dengan pokok, saya kata tak boleh, haram. Ya. Kamu minta dalil. Sekarang ni kan sama sepakat. Sebab benda itu bukan asbab. Boleh atau tidak makan nasi? Boleh. Dalil umum. Suruh makan benda yang halal. Boleh atau tidak makan babi? Ya. Yeah. Tak boleh. Ada dalil mengharamkan. Boleh atau tidak makan batu? Tak boleh cari dalil. Kerana batu itu bukan makanan. Kerana pokok itu bukan asbab pertolongan dengan cara diminta. Pokok adalah sebab pertolongan mungkin dijadikan tempat berteduh, kayunya dijadikan rumah, akarnya direbus sebab obat. Ya yeah, mungkin. Asbab. Tapi pergi kepada pokok minta tolong dengan pokok itu alal aqal bidah ah sayyiah. Kalau dengan i'tiqad e pokok yang menolong maka jadi bidah syirkiah. Tapi saya di fitnah saya ni yang menganjurkan minta tolong dengan pokok. Minta maaf. Kalaupun dia bukan wahabi, perangai wahabi. Sebab wahabi ni bila dia tak boleh minta secara ilmiah, dia akan bunuh karakter. Saya perasan. Dua minit ya. Masa saya nak berdebat tajuk wahabi Bulan Februari tahun ni Saya diserang secara peribadi Dengan pelbagai serangan ya, Dengan teruk sekali Siapa yang follow dia follow lah Teruk saya kena serang secara peribadi Tapi saya tak nak komen panjang Sebab saya kes tu saya dah buat saman di mahkamah Sehari dua ni Saya hanya bertanya ya, kepada Maulana depa panggil maulana lah bagi saya maulahum eh maula mereka lah Asri Yusuf Kelantan kerana posting yang hentam saya tu dalam Facebook dia tapi katanya budak-budak admin dia yang up kan wallah alam lah tapi nama dia jadi yang kata ni apa beza dengan Syiah apa beza dengan Nasara tu dalam Facebook dia jadi saya dah jawab dan saya kata ARG pernah offer sebab ARG keluarkan satu buku tentang istirahat mereka nak test dengan buat dialog bagi orang yang tak sujud istiqosah aji ajak dialog jadi saya mention kat situ ataupun al fadil sudi nak berdialog isu istiqosah ni debat ilmiah ataupun berpada dengan tanya daripada jauh dalam Facebook jadi saya buat posting untuk debat ilmiah dan dia tolak dia kata sibuk sibuk berdakwah sibuk mengajar dan saya tak tak condemn ya sebab bagi saya itu hak dia bagi saya, saya tak, tak setuju lah kalau orang ejek dia, alari lah apa semua. Itu hak dia. Tetapi hak kami juga untuk tidak diumpat, dikeji sebelah pihak. Itu hak kami. Kalau kamu tak nak berdialog pada depan, jangan condemn kami dalam Facebook kamu. Jangan benarkan admin kamu condemn kami tanpa ada defend. Itu baru fair. Dan saya perasan sehari dua ni, fitnah pribadi itu disebarkan semula. Inikah sunnah? Kalau betul mereka perjuang sunnah, ustaz sunnah, kampung sunnah, adakah sunnah Nabi mengaibkan orang? Wallahi. Saya pernah larang satu budak muda yang nak dedahkan aib peribadi seorang tokoh wahabi. A few years back. Saya kata, kita lawan wahabi, lawan ideologi. Jangan dedahkan aib peribadi. Budak tu tak berapa setuju dengan nasihat saya. Sekarang dia pula attack orang ahli sunnah al-adabu fawqal ilmi. Adab berada atas pada ilmu. Walaupun dia faham wahabi sesat, tapi dia juga jadi macam itulah. Jadi, secara kesimpulan, dalam bab istirahat ini, kalau kita faham beza antara hakikat dan asbab, tidak jadi isu. Istirahat secara hakikat hanya kepada Allah Ta'ala. Istirahat secara asbab boleh dengan makhluk yang menjadi sebab yang sesuai dengan keadaan makhluk tersebut. Wallahu a'lam.